sampai satu tahap doktor cakap okey, fisio dah akak tak boleh buat fisio sebab akak buat fisio pun akak still sakit. So dia suggest untuk dua benda, dia suggest operation dengan suntik steroid. Akak pilih suntik steroid sebab akak takut nak operate. Nama saya Nur Azli binti Jaludin, berumur 36 tahun. Saya berasal daripada Kedah. Masalah kesihatan yang saya hadapi, saya ada masalah sleep disc di L4, L5, L5S1. Dua di saya keluar pada soket daripada tahun 2011. Saya mula kena sleep disc ni bila saya anak nombor 2, salin anak nombor 2. Tiba-tiba jadi sakit belakang yang teramat sangat dan kaki tu saya tak boleh nak bergerak. So bila daripada situ doktor buat MRI dan doktor dapat keputusan yang saya ada masalah sleep disc lah. Dua daripada disc saya keluar pada soket. Pada time tu cuma dia bagi saya kena pergi fisio. Dia bagi fisio kan, jadual fisio. Dia bagi bel besi tu, pakai bel tu untuk saya kurangkan pergerakan, bagi dia dinasihatkan supaya untuk dia termasuk balik, dan saya dibekalkan ubat lah macam biasa, painkiller dan ubat saraf. Disebabkan akak punya disc tu dia menghimpit saraf, akak selalunya bila kena disc ni akak tak boleh nak berjalan. Kadang-kadang kaki belah kiri tak boleh rasa, kadang-kadang kaki belah kanan tak boleh rasa, kadang-kadang akak tengah berjalan akak boleh jatuh. Lepas tu menyebabkan akak punya aktiviti harian terganggu lah. Akak tak boleh nak angkat benda sikit, angkat sikit sakit belakang, tak boleh silap bergerak, tak boleh silap duduk, tak boleh silap baring. Boleh dikatakan memang sangat-sangat terhad akak punya pergerakan. Akak tak boleh buat macam-macam sebab akak jenis semua benda akak buat sendiri tau. Akak dah jenis macam independence. Akak tak suka, akak jenis tak suka nak minta tolong orang. Akak suka buat sendiri. So bila jadi macam tu, akak terpaksa sikit-sikit mama sikit-sikit abah sikit husband tak tolong kan, terpaksa sebab kau dah akak jenis apa semua benda akak nak buat sendiri. Akak tak suka minta tolong orang. So lepas segitu akak rasa macam orang kurang sempurna lah rasa. Alhamdulillah lah family akak memang full support lah. Apa ni, tata mama akak lah kan. Disebabkan akak kena sleep disc ni, akak kena masuk ward kerap sikit, kena sebab ada kena selalu fisio. Lepas tu sampai satu tahap doktor cakap okey, fisio dah akak tak boleh buat fisio sebab akak buat fisio pun akak still sakit. So dia suggest untuk dua benda, dia suggest operation dengan suntik steroid. Akak pilih suntik steroid sebab akak takut nak operate. Akak pilih suntik steroid. Lepas tu start dari tu dah bermula akak kena suntik steroid 2 tahun sekali, dan ada juga tahun yang selang setahun juga akak kena suntik steroid sebab akak serangan tu datang kerap. Akak kena produk radio ni pada mama akak lah kan. Dia datang rumah akak dulu, dia kata cuba produk ni. Dia kata produk ni daripada doktor ni mama dah ikut lama dah. Mama suka follow dia punya Facebook. Mama cakap, mama kata ni doktor betul, dia kat Ngau, doktor perubatan, bukan doktor ni kan, doktor yang dibuat-buat. So time tu saya macam confident lah sebab dengan mama cakap doktor perubatan. Sebab saya punya problem sleep disc ni, saya memang tak berani macam orang kata pergi berubat ke orang tu, pergi berubat ke orang ni. Satu pun saya tak pergi sebab saya takut. Bermula pada tu saya terus tak cuba radio sampai sekarang. Pada bulan April hari tu 2020 sampai sekarang, alhamdulillah saya tak pernah ambil lagi. Setiap hari saya ambil. Saya memang tak pernah sekali tinggal radiance lagi. Radiance saya ambil sehari satu sachet. Sehari satu sachet. Selalunya saya ambil malam sebelum tidur lah. Tapi kalau saya termis ambil malam, kadang-kadang macam balik kerja penat kan, saya tidur awal, termis ambil malam, esok pagi saya bangun, saya memang akan ambil radiance. Perubahan yang paling sangat-sangat-sangat ketara, ni sekarang ni dah bulan 9 kan. Tahun ni lah akak sekali pun tak pergi lagi fisio. Akak tak pergi appointment dengan ortopedik. Akak punya pakar ortopedik, akak tak pergi. Sebab selalunya ortopedik tu dia dah memang tahap dah kenal akak kot. Setiap kali akak call, akak beritahu nama je. So dia dah tahu dah. Dia terus akan siapkan akak punya list akak kena fisio. Dia akan tahu, lepas tu dia akan terus masukkan akak dalam ward dan dia tahu akak nak kena suntik. So tahun ni hari tu pun bulan 7 lebih kurang, hospital call kata akak appointment sebab akak ada miss appointment, akak tak pergi sebabnya tak sakit kan nak pergi buat apa. Akak miss appointment, tanya kenapa tak datang. So akak kata akak tak sakit sekarang. So akak cakap open saya punya appointment. So anytime kalau saya sakit, saya akan pergi. So setakat ni alhamdulillah lah, saya masih belum warded sebab sleep disc lagi untuk tahun ni. Kali ni saya tak ada kena, tak ada rasa kaki kebas, tak ada rasa kaki, tak ada rasa sebelah.
Alhamdulillah lah, macam saya masih boleh meneruskan kerja-kerja rumah macam biasa, saya boleh pergi kerja macam biasa, saya tidak MC langsung lagi lah untuk masalah slip disk tahun ni. Yang paling ketara mak saya lah kot. Itulah dia macam syukur lah sangat kan, sebab saya tak seteruk sebelum ni. Saya tak teruk asyik kena masuk ward macam sebelum ni kan. Kalau tidak sebelum ni, maklumlah saya memang dia akan kerap datang rumah kena jaga anak-anak kan, sebab saya kena masuk ward. Saya kena kerap pergi fisio. Tapi alhamdulillah tahun ni saya tak pergi fisio, saya tak pergi chiropractic lagi. Itu paling ketara sangat. Saran kak, okay, kepada orang yang hadapi masalah macam kak lah, ada masalah tulang belakang, slip disc kan, yang menyebabkan terganggu urusan harian, tak boleh bergerak, tak boleh nak berjalan, susah nak duduk, susah nak apa, nak duduk, nak bangun semua, akan suggest kan, cubalah Radiance, insyaAllah. Sebab saya seorang yang kena slip disc daripada tahun 2011 sampai 2020 ni, jaga masa, duit, masa, tenaga, tak terkira lah dia punya belanja semua. Tapi bila saya cuba Radiance ni, saya nampak sangat ketara pada diri saya. SKV prihatin terhadap kesihatan anda. Kehidupan lebih bererti. SKV care for you.